Hmm. Okey, cuba hari ini kita nak belajar tentang pengamiran. Okey, ini topik yang baru bagi anda, jadi cuba bagi perhatian dan tengok betul-betul macam mana nak buat ni. Okey, pengamiran. Apa itu pengamiran? Sebenarnya dia adalah songsangan kepada pembezaan. Saya harap pembezaan belum kamu lupa. Ini adalah topik tingkatan 4 kan pembezaan. Jadi dia adalah songsangan daripadanya kita buat pengamiran. Okey, sebelum ini kamu dalam pembezaan kamu belajar DYDX kan? Jadi DYDX ialah kamu buat kan pembezaan. Sekarang kita nak buat pengamiran. Jadi dia ada simbol. Ini ialah kameran. Simbol bagi kameran. Okey, jadi kameran FX untuk DX. Saya dapat sebaliknya persamaan. Jadi sebelum ini dia akan bagi persamaan. Y sama dengan apa-apa. Kamu bezakan kamu dapat DYDX. Sekarang kameran je lah sebaliknya. Saya bagi DYDX. Kamu kamerkan untuk dapatkan persamaan semula. Okey, jadi soalannya dah berbeza. Okey, pembezaan je lah Y cari DYDX. Sekarang kameran je lah dari DYDX. Kita carikan Y. Okey. Jadi hasil kameran kamu panggil sebagai kameran. Okey dan gunakan simbol tersebut okey saya besarkan bagi kamu nampak sikit dan belakang kalau semua adalah persamaan x ungkapan semua melibatkan x kita akan letak dx kalau ungkapan adalah y kita akan letak dy jadi ini boleh berubah jadi kita akan sebut kita kamirkan persamaan bi kamu panggil with respect to x atau buat kameran terhadap x ini adalah pembezaan. Saya nak ulang kaji sedikit tentang perbezaan. Untuk kamu kaitkan kepada pengamiran. Sebab dua bab ini adalah saing berkaitan. Okey, sebelum ini dalam pembezaan. Kalau kamu ada Y sama dengan 2, kamu boleh ubah sahaja. Dia boleh 2, boleh 4, boleh ada pecahan, boleh titik perpuluhan, saya boleh bagi 1 per 2, saya boleh bagi Asalkan dia pemalah sahaja. Tak ada pemboleh ubah. Kita buat DYDX memang kosong. So, bezakan pemalah memang kamu dapat kosong. Kalau bezakan yang ada X, kamu akan dapat nombor di hadapan ini sahaja. Okey, sebab kuasanya 1 tolak 1 dah tak ada dah kosong. X kuasa kosong adalah 1. Jadi, saya tinggal nombor sahaja. Sekiranya kita bezakan y sama dengan 2x kuasa 3. Kita akan darabkan nombor. Darabkan kuasanya ke hadapan. Kita akan buat 3 darab 2 saya dapat 6. Dan kuasanya kita tolak 1. Jadi 3 tolak 1 kamu dapat 2. Okey. Jadi cuba kita buat. Kalau soalannya bagi Y sama dengan 2X kuasa 3 tambah 4X kuasa 2 tolak 5 per 2X tambah 3. Macam mana nak buat perbezaan? Ini Inilah yang biasa kamu buat. So kita bezakan satu-satu. So yang pertama X kuasa 3 kita darabkan X darab 2 saya dapat 6X kuasanya tolak 1. Yang kedua bersama 2 darat ke hadapan so 2 darat 4 dapatlah 8. Kuasanya tolak 1. So, 2 tolak 1 tinggal 1. Biasanya tak payah tulis. Seterusnya, pemalas dengan X. Saya tinggal pemalas sahaja 5 per 2. Sebab X dah tak ada dah. 1 tolak 1 ialah kosong. X kuasa kosong ialah 1. Tak payah tulis. Bezakan pemalas 3. Jawapannya ialah kosong. So, tak payah tulis. Jadi, ini ialah jawapan dibagi X. So, ini untuk ulang kaji semula. Jadi kamu ingat kalau buat pembezaan kita buat darab. Kuasanya darab ke hadapan, lepas tu kuasanya tolak satu. Jadi sekarang apabila kita buat pengamiran, macam mana nak buat? So kita akan buat sebaliknya. So tadi kamu bezakan pemala ialah kosong. Okey, sekarang kamera dia jadi lain. Sekarang kita akan tambahkan x. Tadi pembezaan setiap kali x akan turun satu langkah, maksudnya kuasanya tolak satu. Sekarang kita akan tambahkan x. So yang pertama kalau kamirkan pemala, kamirkan k, kita akan dapat kx. Contoh, saya kamirkan tiga belakang tak ada x kan. Lepas pengamiran saya akan tambahkan satu x, so saya ada tiga x. Okey, contoh. Saya kamirkan 2 per 7. Saya boleh bagi pecahan, boleh bagi titik perpuluhan. Asalkan tak ada X. Lepas kamiran, kita akan tambah 1 X di belakang. Okey, dan kamu tengok pengamiran. Semua ada tambah C di belakang. Tambah C ialah pemalang. Sebab di dalam pembezaan, kamu bezakan pemalang. Kamu bezakan dua, kamu akan dapat kosong. Betul tak? Okey, dalam pembezaan, kalau bagi Y ialah 2. Kamu buat DY DX adalah kosong. Jadi sekarang, dalam pengamiran saya perlu tambah balik semula pemala tersebut. Saya nak cari pemala tersebut. Jadi sebelum saya cari pemala tersebut kita buat tambah C. Nanti baru kita carikan nilainya. Kameran jenis yang kedua yang biasa kamu buat. Kameran. So, kalau kamu ada AX kuasa N. Dalam pembezaan, kuasanya tolak satu dan kita darat ke hadapan. Sekarang, dalam pengameran, kita akan buat pembahagian. Dan kuasanya tambah satu. Okey. Jadi kita tambahkan kuasanya. Tengok. 8 kita kekalkan salin sahaja. Kuasanya tambah 1. So 4 tambah 1 kamu dapat 5. Nanti bahagi dengan kuasanya 5. Okey. Tambah C memang kita kekalkan. Contoh. Kalau kita kamilkan 3x kuasa 5, 3 kekalkan, kuasanya jadi 6 bahagi kuasanya. Sekarang kita boleh pemudahkan. Okey, 3 dengan 6 kita pemudahkan, kita akan dapat 2. Oh, ini ada typing error sikit. Sini adalah 2, bukan 6 eh. So, ialah x kuasa 6 per 2. Tambah C. Okey, jadi kalau boleh pemudahkan, kita pemudahkan. Kalau saya bagi nombor yang melibatkan indeks, x kuasa 3 dx. Jadi kita tukarkan ikut hukum indeks. So pecahan per x kuasa 3 kita akan tukar jadi x kuasa negatif 3. Barulah kita buat pengamiran. So tolak 3 tambah 1 kita dapat negatif 2. Lepas tu bahagi dengan kuasanya tolak 2. Okey dan jangan lupa ubah balik. So nombor kumpulkan dengan nombor negatif tulis di hadapan. So ada negatif 5 per 2. Dan ini adalah pecahan kan? Kuasa negatif 2 turun ke bawah. So dia jadi X kuasa 2. So saya dapat 5 per 2 X kuasa 2 tambah C. Dan semua ini kita panggil sebagai kameran tak tentu. Okey, disebabkan saya tak tahu pemalarnya. So, panggil dia sebagai kamera tak tentu. Okey, mari kita tengok satu contoh. Okey, 6x kuasa 3 tambah 4x tolak 3. Jadi, macam mana nak buat untuk soalan ni? Okey, kamera kan kita tambahkan kuasanya. So, 3 tambah 1 dapat 4. Okey, bahagi kuasanya. Nanti x tak ada nombor maksudnya 1. Jadi 1 tambah 1 kita dapat 2. Bahagi lagi dengan kuasanya. Tolak. Okey, 3 ni ialah pemalar. Kalau kita buat kamiran, tambahkan X. Okey, jangan lupa tambah C di belakang. Kalau boleh pemudahkan, kita mesti pemudahkan. So, 6 dengan 4. Pemudahkan bahagi 2. So, kita dapat 3. Bawah ini ialah 2. Nanti 4 bahagi 2. Kita tinggal 2. Okay, so ada 3x4 per 2 tambah 2x2 tolak 3x tambah C. Okay, kalau soalan bagi yang melibatkan dua kurungan, inilah ungkapan kuadratik. Jadi kita kembangkan dulu. So x darab x dapat x2, x darab 4, 4x tolak 2x tolak 8 dapatlah ini. Barulah kita buat pengamiran. Sebelum tu kita boleh kumpulkan x dulu. Jadi dua ini yang ada X kita kumpulkan dulu. Jadi antara langkah pertama sampai langkah ketiga kita belum buat pengamiran. Jadi simbol kamiran dengan DX kita mesti kekalkan. Sampai kamu sudah buat pengamiran barulah tak ada simbol. Barulah kita tukar kepada tambah C. So sekarang kuasanya kita tambahkan satu. So 2 tambah 1 dapat 3. Bahagi dengan kuasanya. Nanti ulang semula untuk yang X. Ini kuasa 1. So, tambah 1 kita dapat 2 bahagi kuasanya. Pembala kita letaklah X. Lepas tu kita pemudahkan. 2 dengan 2 pemudahkan tinggal X square sahaja. Yang lain kekalkan. Okey, jadi ini adalah kameran. Okey, contoh lagi. Kalau soalan yang melibatkan pembahagian. Jadi kita buat bahagi dulu. Okey, sini masih kamu punya langkah persamaan. Siapa dah lupa macam mana selesai yang melibatkan persamaan, boleh tengok semula buku kamu. Okey, jadi kita bahagikan X2. Dua-dua bahagi X2, pemudahkan. Dan ini melibatkan indeks. X kuasa 3 per X kuasa 2. Pemudahkan dapat X. Sebab kuasanya kalau bahagi, kuasanya kita akan buat tolak. So, 3 tolak 2 tinggal 1. 1 biasanya tak payah tulis. Nanti 1 per x2 ada pecahan, tukarkan kepada indeks. So, ada x kuasa negatif 2. Barulah kita buat pengamiran. So, langkah 1 dan langkah 2 ini kita pemudahkan dan tukar kepada indeks. benar buat pengamiran. Sampai langkah ketiga barulah kita buat pengamiran. So simbol dah tak ada, tukar kepada tambah C. So kuasanya tambah 1, so ada X 2 per 2. Hati-hati dengan kuasanya yang ada negatif. So kuasa negatif 2, kita tambah 1, so ada negatif 1. Sebab tolak 2 tambah 1, eh? bukan tolak 3, eh? sepatutnya tolak 1. Bahagi dengan kuasanya negatif 1. Barulah kita pemudahkan. Tolak dengan tolak kita dapat tambah. X kuasa negatif 1 ini tukar kepada bentuk pecahan. So ada 1 per X. Jadi hukum indeks pastikan kamu dah mahir. Barulah kamu boleh buat pengamiran. Okey, teruskan satu lagi contoh. Kalau kamu perhatikan, atas ini sepatutnya kamu boleh buat pemfaktoran. Siapa dah lupa? Per kaedah pemfaktoran, kamu boleh guna kalkulator tekan EQN untuk bantu kamu. Lepas tekan EQN, kamu sepatutnya dapat satu X ialah positif 5, satu lagi X ialah negatif 5. So saya dapat dua kurungan. Satu ialah X tambah 5, satu lagi X tolak 5. Sekarang kita pemudahkan. Ada X tolak 5 yang sama, kita potong. So saya tinggal X tambah 5 sahaja. Barulah kita pergi buat pengamiran. So, kuasanya tambah 1 bahagi kuasanya tambah 5. Eh, ini sepatutnya tambah eh. Bukan tolak eh. So, tambah 5x tambah C. Tak ada ubah simbol eh. Okay, so tambah 5x. Inilah jawapannya pengamiran. Okay, cuba kita tengok petua rantai. Ini dalam topik pembezaan jadi setiap kali sebelum saya ajar pengamiran saya tunjukkan pembezaan dulu barulah saya tunjukkan pengamiran mana apa maksudnya di sebalik pembezaan jadi ingat semula dalam petua rantai macam mana nak buat okey dalam BI kamu panggil dia sebagai chain rule yang biasa cikgu sebut okey jadi sekarang kuasanya kita pindah ke hadapan darabkan 3 darab 2 saya dapat 6 kuasanya tolak 1 so kita tinggal 2 jangan lupa darab dengan beza dalam kurungan so saya bezakan 5x saya dapat 5 bezakan 4 ialah kosong so tak payah tulis sekarang nombor dengan nombor kita darabkan 6 darab 5 so saya dapat 30 okey yang lain kekalkan kalau dia bagi yang melibatkan pecahan yang penting bila nak gunakan chain rule apabila di depan kurungan ini tak ada X. Dia boleh bagi nombor, dia boleh bagi pecahan yang penting tak ada X. So kalau dia bagi yang melibatkan pecahan, tukar gunakan hukum indeks. So apabila pecahan tukar kepada indeks ada negatif. So ada kuasa negatif 3 barulah kita pergi buat dy dx. Atas kuasanya darab kehadapan, so negatif 3 darab 2 negatif 6. Kuasanya tolak 1, so tolak 3, tolak 1 kita dapat tolak 4. Darab dengan beza dalam kurungan. Sekarang nombor dengan nombor darabkan. Kuasa negatif 4 turunkan jadi pecahan dia akan per kurungan kuasa X. Ini ialah pembezaan. Jadi ingat pembezaan nombor kita darab ke hadapan nanti darab dengan beza dalam kurungan. Jadi pembezaan biasanya melibatkan darab dan kuasanya tolak satu. Jadi di dalam pengameran macam mana nak buat? Mestilah sebaliknya. Tadi kamu buat tolak sekarang mesti buat tambah. Tadi darab dengan beza dalam kurungan, sekarang mesti kamu buat bahagi. Jadi ini pun di chain rule, kita boleh gunakan di dalam pengamiran. Jadi konsepnya tetap sama. Yang penting kurungan depan tak ada X. Kita boleh terus buat pengamiran. Sekarang kuasanya kita tambah 1. Nampak tak? 4 jadi 5 bahagi dengan kuasanya macam tadi. Sekarang bahagi lagi beza dalam kurungan. Beza 3x saya dapat 3. Beza 7 ialah kosong. Tak payah tulis. Sekarang 5 darat 3 dapatlah 15. Inilah jawapan untuk pengamiran. Cuba satu lagi. Ini pengamiran. Kalau melibatkan pecahan, tukarkan kepada kuasa negatif 2. Sekarang buat pengamiran, Kuasanya tambah 1. So, tolak 2 tambah 1, kita dapat negatif 1. Bahagi dengan kuasanya. Nampak tak? Kuasanya mesti sama. Okey, bahagi juga dengan beza dalam kurungan. Kita tulis tambah di sini tapi dia tetap duduk di bawah. Okey, dengan beza dalam kurungan, bezakan 2x saya dapat 2. Okey, Pemudahkan, tulis semula negatif tak boleh duduk bawah kan? Mesti pindah ke hadapan. So, tolak satu per dua, kurungan, kekalkan. Kuasa satu biasanya tak payah tulis. Inilah jawapannya. Dan jangan lupa tambah C, tambah C. Okey, inilah contoh soalan. Kalau dalam pembezaan, biasanya dia bagi Y. Suruh kamu cari DY, DX. Ini ialah pembezaan mestilah dari y pergi cari dy dx. Tapi sekarang kalau nak buat pengamiran mestilah soalan dia bagi kamu dy dx atau dekat sini dia bagi dv dt saya boleh bagi apa-apa je simbol. Yang penting nampak d ini ialah pembezaan, betul tak? Maksudnya dia dari dy dx nak cari balik y. Tengok, saya nak ungkapkan v dalam sebutan t. Maksudnya dia dari dy dx carikan y. Jadi kita perlu buat pengamiran untuk soalan ini. Jadi soalan dia tak ada tulis dengan terang-terang. Tapi kamu perlu analisis dan fikirkan saya nak guna pembezaan atau nak guna pengamiran. Okey, boleh. Ini ialah isi pentingnya. Ini sebenarnya saya ambil dari buku teks kamu. Latihan formatif 3.1 muka surat 60 jadi kamu boleh rujuk buku teks okay, untuk bantu anda. Jadi ini ialah contoh soalan. Saya bagi kamu DVDT, saya nak kamu carikan V. So saya nak kamu buat pengamiran. Macam mana nak buat? Buat pengamiran dulu. Saya nak kamirkan sebab saya nak carikan V. So V ialah pengamiran. Buatkan simbol 2T tambah 1. Kamir kan kita akan tambahkan kuasanya. So inilah kuasa satu. Tambah satu kita dapat dua. Bahagi dengan kuasanya. Lepas tu kita permudahkan saya dapat T square tambah T tambah C. Dan selalu kita nak tambah C. Nanti kita mesti nak carikan nilai C. Macam mana nak carikan? Soalan mesti dah bagi. V sama dengan 3 apabila T sama dengan kosong. Jadi kita pun masukkan nilainya. Apabila T ialah kosong, okay, masukkan kosong, kosong. Okay, masukkan V ialah 3. Saya akan kira dapatkan C ialah 3 sebab kosong, kosong sebenarnya kita boleh ignorekannya, biarkannya. So, saya dapat C ialah 3. Tulis semula persamaan V dalam sebutan T. Jadi, saya dah selesai yang pertama. V dalam sebutan T dah dapat. Seterusnya, saya nak kamu tunjukkan bahawa. Jadi soalan ini ada dua bahagian. Bahagian pertama, ungkapkan V dalam sebutan T. Okey, dah siap. Bahagian yang kedua, tunjukkan V ialah 5 apabila T ialah 1. Jadi sekarang gantikan T kepada 1. Okey, gantikan. 1 kuasa 2 tambah 1 tambah 3. Saya dapat kira V ialah 5. Okey, dah siap ditunjukkan. Bahagian kedua pun dah siap. Okey, ini ialah contoh soalan yang melibatkan pengamiran. Okey. Jadi kita teruskan ini contoh 8. Dalam buku teks kamu muka surat 62. Nampak tak sekarang dah tambah nombor di depan? Yang sebelumnya ialah pengamiran tak tentu, maksudnya dia tak ada nilai. Sekarang kalau ada nilai, dua-dua ini kamu panggil sebagai kamiran tentu. Maksudnya nanti ada satu jawapan, ada satu nilainya sahaja. Macam mana buat kamiran tentu? Kita buat pengamiran macam tadi. So 3x kita kamirkan kuasanya tambah 1 bahagi dengan kuasanya. Okey? Kamirkan satu kamu akan tambahkan X. Dapatlah ini. Sekarang satu dengan dua, ini ialah limitationnya antara satu pergi ke dua. So, kita akan tulis di belakang, buat kurungan besar-besar. Okey, kurungannya mesti yang macam ni. Eh. Okey, tak boleh buat kurungan yang macam biasa kamu buat yang di atas ni. Tak boleh. Yang atas ni tak boleh. Tak boleh kurungan yang macam ni. Okey. Jadi ini tak boleh buat yang gini. Okey, baru kamu kita masukkan nilainya. Masukkan nilai yang atas bahagi dengan yang bawah. Jadi masukkan nilai yang atas masukkan 2 dulu. Gantikan x kepada 2, gantikan s kepada 2. Lepas tu mesti tolak. Yang tengah-tengah ni mesti tolak. Ambil nombor atas tolak nombor bawah. Jadi gantikan 2 masuk ke dalam tolakkan masukkan 1 ke dalam. Tekan kalkulator, dapatlah jawapan. Okey, kita cuba lagi untuk B. Okey, kalau melibatkan pecahan, tukar guna hukum indeks. Okey, so ada kuasa negatif 2. Lepas tu baru kita buat pengamiran. Kuasanya kita tambah 1. So, tolak 2 tambah 1 dapat negatif 1. Bahagi dengan kuasanya, bahagi dengan beza dalam kurungan. So, beza kan negatif X, kita dapat negatif 1. Ok, limitnya kita salin. Negatif 1 sampai kosong. Ok, dan kalau kamu perhatikan, yang atasnya biasanya nombor lebih besar berbanding dengan nombor di bawah. Ok, pemudahkan dulu 1 per ini kuasa negatif 1. Ok, akan turun ke bawah. So, 1 tolak X. Okey, masukkan limit, masukkan kosong ke dalam satu tolak kosong tiga satu kan. Nanti satu tolak negatif satu dapatlah dua. Pemudahkan dapatlah jawapan. Mari kita tengok hukum pengamiran. Okey, hukum pengamiran digunakan apabila soalannya macam ni. Saya bagi fx. Okey, buat integration satu hingga tiga jawapannya ialah tiga. Dia bagi macam ini sahaja. Dan kamu tak ada ungkapan bagi fx. Kamu tak tahu fx ni ialah 2x ke, x kuasa 3 ke, x kuasa 4 ke. Kamu tak tahu. Kamu hanya ada nilai sahaja. Jadi kita akan guna hukum pengamiran untuk buat jenis soalan yang macam ni. Hukum yang pertama, kalau dia ada darab dengan satu pemala. Contohnya ada k. Kita boleh terus daratkan pemala sahaja. Macam ni, pemala ialah 5. Saya darab dengan nilai fx. Fx ialah 3. So, kita darabkan terus dapat jawapan. Kalau macam soalan dua, oh ini bukan G, ini adalah B. Ubah sikit. So, A sampai B. Kalau kamu ada Fx, Gx, sebenarnya kamu boleh kembangkan dia jadi dua. Fx tambah Gx. Jadi, kalau soalan ini saya bagi satu hingga tiga. Fx tambah Gx. Jadi, kita boleh ambil nilai Fx tambah dengan nilai Gx, saya dapat jawapan. Kalau soalan macam tiga, A sampai B. Nampak tak? Tambah B sampai C. Nombornya bersambung. A sampai B dulu, lepas tu B sampai C. Sebenarnya kita boleh potongkan yang ini. Dia sama seperti A terus sampai C. Nampak tak limitationnya? Jadi kalau soalan macam ni, soalan bagi 1 hingga 3. Saya bagi 1 per 2 Fx. Tambah 2 hingga 3 Fx je lah apa. Jadi sebenarnya nombor ini sama. 2 dengan 2 kita boleh potong. So sebenarnya jawapannya sama 1 hingga 3. Dapatlah jawapannya 3. Yang akhir sekali. Kalau limitnya kita ubah. Biasanya A sampai B. Kalau kita nak terbalikkan boleh tak? Boleh. Jadi kalau kamu terbalikkan kita perlu ada tambah satu negatif di hadapan. Okey dia akan jadi negatif B pergi A. Contohnya soalan bagi 1 hingga 3. Kalau saya tanya 3 hingga 1, apakah jawapannya? Dan kita letaklah negatif di hadapan. So, jawapannya negatif 3. Okay. Tengok lagi. Soalan yang melibatkan hukum pengamiran. Diberi 1 hingga 3 ialah 9. Dia nak kamu carikan nilai 1 hingga 3, 4 fx. Jadi, ini senang sahaja. Pemalah kan? Kita keluarkan pemalah darab dengan nombor yang diberi 4 darab 9 terus dapat jawapan 36. Kalau macam soalan B, kita boleh kembangkan dulu jadi 2. Nampak tak? 5 dx. 5 dengan dx dulu. Baru kita buat fx dx. So fx dx. Jadi 5 ini kita tak ada nilaikannya. Jadi kita kirakan nilainya sendiri. So kita buat pengamiran 5 sebab pengamiran kan perlu tambah satu X kan? Masukkan limit. Sebab ini ialah kamiran tentu. Satu hingga tiga. Yang belakang ini satu hingga tiga Fx kita dah ada nilai sembilan. Jadi kita ambil sembilan, kita turun ke bawah sahaja. Tak perlu cari lagi Fx. Lepas tu masukkan limit tiga ke dalam. Tiga darab lima dapatlah lima belas. Baru masuk lagi satu ke dalam. Lima darab satu kita dapat lima jumlahkan dapatlah jawapan. Mari kita tengok contoh 9. Ini pun buku teks anda muka surat 62. Soalan pertama soalan A macam mana buat? Okey, ini dia bagi fx 2 hingga 5 jawapannya ialah 4. Sekarang dia nak buat integration. Ini sepatutnya tak ada kurungan eh. Tak ada kurungan eh. Dia ada typing error sikit. Okay, so dia nak 3 fx tolak 2 dx sahaja. Jadi macam mana nak selesaikan? So 3 fx, okay, tak ada kurungan kan? Kurungan ini kamu padam lah, tak ada. Okay, so dia buat 3 fx tolak 2. Baru kamu boleh kembangkan. Kamirkan fx dulu, lepas tu tolakkan 2 dx. Jadi depan ini fx dah ada, tak perlu buat pengamiran. Kita turunkan nilai fx. Yang belakang ini barulah kita pergi buat pengamiran. Kamian kan pemala, kami kan dua, kita dapat dua X. Lepas tu baru masukkan limit, masukkan limit lima. Okey, lima darat dua, tolakkan masuk limit yang bawah ini dua. Okey, kita boleh dapat jawapan. Okey, A satu dah settle. Kita tengok A dua. <coughs> Cari nilai M apabila dia bagi benda macam ni. So, dia bagi fx tambah m dx. So, m ini ialah pemala. Dia nak kamu carikan nilai pemala. Jadi, kita kembangkan dulu jadi dua pengamiran. Integrate fx tambah integrate m dx. So, depan ini dah ada nilai. Tapi, jangan lupa soalan bagi 2 hingga 5. Sekarang, saya nak 5 hingga 2. So, nanti jawapannya ialah negatif 4. Bukan lagi positif. Tadi yang hukum pengamiran yang terakhir. Kita terbalikkan limitationnya, nanti jawapannya ada negatif. Yang belakang ini pemalah, kita kira seperti biasa sahaja. Okey, kamirkan m dx, kita dapat mx, tambahkan x. Sebab ini dia tak ada x kan? So, kamirkan, kita letak satu x. Masukkan limit, kita akan buat masukkan yang atas, tolakkan yang bawah. So ada 2M tolak 5M. Seperti biasa, kumpulkan nombor. So nombor pergi belakang. So 2M tolak 5M sepatutnya kamu akan dapat negatif 3M dulu kan. Dapat negatif 5M. Okey. Tolak 4 pergi belakang ialah positif 4. So 8 tambah 4 kamu sepatutnya dapat 12. Dia pindahkan negatifnya ke belakang. Barulah dapat ni. 3M sama dengan negatif 12. Okey, baru kamu bahagi 3. 12 bahagi 3 baru dapat jawapan. Okey, so A dah settle. Mari kita tengok B. Soalan B. Okey, soalan B macam mana nak buat? Sekarang saya bagi 1 hingga 6. Fx ialah ini. 2 hingga 6 jawapannya ialah 5. Jadi dia nak kamu tunjukkan 1 hingga 2 fx ialah negatif 3. Jadi ini kita guna hukum pengamiran lagi. Hukum pengamiran yang ketiga tadi tu. So 1 hingga 2 tadi kita kan ada teori yang macam ni kan. Kalau 2 nombornya sama. Dia sepatutnya sama seperti 1 hingga 6. Dapatlah teori yang pertama ini. Ini adalah hukum pengamiran yang ketiga kamu boleh rujuk semula. So saya dapat rumus yang macam ni. Barulah kita masukkan 1 hingga 2 fx yang soalan nak cari 1 hingga 2 fx. Lepas tu 2 hingga 6. Okey nilainya dah ada masukkan 5. 1 hingga 6. Okey soalan dah ada masukkan nilai 2. Sekarang 5 pindah belakang kita akan pergi buat tolak So 2 tolak 5 dapatlah negatif 3 sudah ditunjukkan, dibuktikan. Jadi ini sudah ditunjukkan. Okey, cuba kita tengok yang kedua. Cari nilai H lagi. Jadi langkah pertama kita mesti kembangkan dulu. Kembangkan. So dia ada Fx, ada 2H. Kita kembangkan jadi 2. Ok, Sama dengan 9. Lepas tu masukkan nilai yang ada. 1 hingga 2 ialah negatif 3. So kita turunkan negatif 3. Okey. 2H kita buat pengamiran. Sebab dia tak ada X kan. So kita tambahkan X. So ada 2HX. Okey. Nanti baru kamu gantikan nilai. So, negatif 3, kamu boleh pindah ke belakang. So, ada 9 tambah 3, dapatlah 12 Nanti masukkan limit nilai atas tolak nilai bawah. So atas masukkan dalam dapat 4H. Tolakkan yang bawah 1 masukkan 1 darab 2H dapat tolak 2H. Kumpulkan sepatutnya kamu akan dapat 2H adalah 12. Nanti kamu bahagi. Okey 12 bahagi 2 baru dapatlah 6. Okey. Tunjukkan tentang kameran tak tentu dan juga kameran tentu. Jadi di mula-mula topik kita dah tentukan kameran tak tentu. Iaitu kita buat integration DX sahaja. Okey. Dan dalam integration sini tak ada nombor. Ini adalah kameran tak tentu. Dan di belakang jawapannya nanti jawapannya mesti ada tambah C. Tapi untuk kameran tentu dia sudah ada limitationnya. Macam 1 hingga 3. 1 hingga 2, lepas tu dia pergi buat integration fx, lepas tu belakang dia pergi buat dx. Okay, so di ni dia ada nombor 1 hingga 3, 2 hingga 5. So, ini ialah kameran tentu. Okay, jadi dah selesai yang part pertama. Video yang seterusnya baru kita akan teruskan untuk subtopik yang seterusnya. Okay, bye-bye.